Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin waftah alaina hikmataka وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas berbagai limpahan rahmat dan karunia kepada kita semua. Alhamdulillah, pada petang ini kita kembali bersama-sama untuk melanjutkan perbincangan kita dalam program kita Bicara Buku, Bicara Santai. Jadi kita nak membincangkan iaitu buku dengan cara santai. Dan di sini sebenarnya tuan-puan saya nak menyahut cabaran untuk membaca buku, tuan-puan. Membaca buku merupakan satu perkara yang berat untuk orang laksanakan sekarang. Dan saya sendiri pun terasa, tuan-puan, kalau saya tak paksakan dengan program ini, mungkin saya lebih banyak membaca muka buku, tuan-puan, Facebook, daripada buku yang betul-betul. Maka saya berharap, tuan-puan dan sekalian, dengan program kita ini, kita menghargai buku, buku fizikal. Dan juga tujuan saya sebenarnya untuk mempromosikan buku-buku yang ditulis oleh ustaz-ustaz sini. Sebelum ni saya buat buku-buku Arab, tuan-puan, tapi saya bertanya balik, buku Arab ini mungkin saya seorang je yang boleh baca, yang lain tak boleh baca, kan? Jadi saya suka untuk sama-sama kita membaca. Habis program, tuan-puan boleh merujuk balik kepada buku ini. Dan daripada perbincangan buku ini, sebenarnya saya bukan langsung betul-betul semua yang ada saya, tapi akan saya ringkas-ringkaskan. Dan kemudian saya tambahkan mungkin. So tuan-puan dikasih sekalian, pada hari ini insya-Allah kita akan membincangkan surah yang tak kalah pentingnya untuk kita ketahui, terutama di zaman sekarang ini, di zaman yang penuh fitnah, penuh dengan provokasi yang menyebabkan kita merasa tercabar dalam hidup kita ini, terutama sebagai seorang mukmin. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, buku yang kita ada ini buku iaitu Kuliah Kefahaman Al-Quran, mengandungi 4 surah, sebagaimana kita tahu adalah surah Al-Insan. Surah Al-Insan ini penting. Ini adalah surah kita manusia as individu, as a person, tuan-puan. Tuan-puan kena faham ini. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita hala tuju kehidupan kita di dunia ini, dan bahkan selepas di dunia ini ke mana kita akan pergi. Sangat penting tuan-puan faham ini. Siapa yang tertinggal live kita tentang surah Al-Insan ini, tuan-puan boleh tengok dekat YouTube ataupun dalam grup Tadabbur bersama Ustaz Firdaus. Yang grup kebanyakan tuan-puan ada sekarang ni ada live tersebut. Cuma mungkin adalah bertindih dengan tadabbur kita. Kalau tuan-puan ingin senang lagi, tuan-puan pergi ke YouTube Apkaf Media, yang mana saya juga mengkongsikan di sana video-video kita ini. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, surah kedua adalah iaitu surah Al-Mulk, surah yang tak kalah pentingnya dengan surah Al-Insan. Surah Al-Mulk ini poin penting, tuan-puan, sebagai seorang mukmin kita mesti sentiasa merasa kuasa Allah itu dalam hidup kita. Jangan kita merasa kuasa makhluk, termasuklah kuasa diri kita sendiri lebih daripada yang lain. Kita kadang-kadang diajak untuk kamu boleh, kan? Padahal Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah mengajarkan kita la haula wala quwwata illa billah.
tiada kekuatan, tak ada keupayaan melainkan dengan Allah. Kalau Allah bagi pada kita. Nabi SAW mengajarkan kita juga doa, Ya Hayyu Ya Qayyum, wahai yang maha hidup dan lagi memberikan kehidupan. Ya, birahmatika astaghith, dengan rahmatmu lah aku meminta pertolonganmu, meminta bantuanmu. Aslih li sya'ni kullahu, perbaiki diriku, perbaiki keadaanku. Wala takilni ila nafsi tarfata'in, jangan jadikan aku bergantung pada diriku tarfata'in, walaupun sekelip mata. Jangan. Kita nak selalu bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka surah Al-Mulk mengajarkan kita tentang merasakan kuasa Allah dalam kehidupan kita sehingga kita ingin bersyukur dan bergantung kepada Allah selalu. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dan pada surah yang ketiganya adalah surah Al-Munafiqun. Surah Al-Munafiqun ini adalah surah yang penting untuk mengingatkan kita perkara-perkara yang kita tersilap pandang dan boleh saja membinasakan kehidupan diri kita dan kehidupan akhirat kita, yaitu adanya anasir-anasir kemunafikan yang menyusup masuk dalam diri kita. Kita ingin melihat surah Al-Munafiqun itu pun sebagai surah untuk diri kita. Jangan kita melihat surah Al-Munafiqun ini, oh si fulan lah macam ni, si fulan lah macam tu. Sebab surah ini akan mendedahkan penyakit-penyakit manusia, terutama penyakit hati manusia. Yang Allah Subhanahu Wa Taala serta orang beriman berusaha untuk menjauh diri daripada sifat munafik ini. Maka kita berdoa, Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina. Ya Allah, jadikan kami cinta kepada iman, dan hiasi ia dalam hati kami, dalam sanubari iman tersebut. Wa karrih ilainal kufra, dan jadikan kami benci, tak suka kepada apa? Kepada tiga perkara. Ya. Wa karrih ilainal kufra, pertamalah kufur. Kita minta kepada Allah, ya Allah, jangan ada dalam hati aku kecenderungan kepada kekafiran. Wal fusuqa, yang kedua adalah kefasikan. Ya Allah, jangan ada kefasikan. Kefasikan apa itu? Yaitu tahu tapi tak melaksanakan apa yang kita ketahui tersebut. Dan yang ketiga adalah yaitu wal kufra wal fusuqa, fusuk minta maaf ya, fasik, wan nifaq ya, wal isyan, wan nifaq wal isyan. Ada satu lagi adalah wan nifaq, iaitu kemunafikan, wal isyan iaitu maksiat. Ada empat yang minta maaf ya, ada empat. Kalau boleh kita minta pada Allah dijauhkan ini. So saudara fillah yang dikasihi sekalian, surah Al-Munafiqun ini dari segi pengenalannya, ia adalah surah yang membongkar hipokrit yang bertopengkan Islam. Ini sebagaimana yang disebutkan oleh buku ya, bahwasanya adalah ada orang yang munafik berbaju Islam, bertopengkan Islam ya, pakai pakaian Islam tuan-tuan. Kalau kita lihat tuan-tuan, mereka ini lebih gagah, lebih hebat lagi, lebih nampak keislamannya ya. Tetapi sebenarnya di dalam dirinya itu ada unsur kemunafikan ya. Perkataan munafik tuan-tuan berasal dari perkataan nafaqa. Nafaq dalam bahasa Arab tuan-tuan, nafaq. Nafaq apa maknanya tuan-tuan? Maknanya adalah teruang. Maka kalau tuan-tuan pergi Mekah, ada teruang Mina kan, nafaq. Nafaq. Di Mekah itu banyak nafaq, banyak terowong-terowong tu, nafaq. Ya. Itu munafik daripada perkataan tersebut. Kenapa tuan-tuan dikatakan munafik daripada nafaq itu? Sebab dia dua ada tempat keluar. Ya. Dia masuk lalu lain, keluar melalui lain. Itu nafaqah. Dia ada dua laluan. Dia bukan dua laluan, apa itu? Dua tempat keluar dia tu. Ya. Menunjukkan bahawasanya orang munafik ni kalau untuk menyelamatkan diri, dia tak kisah. Dia nak lalu jalan baik ke, nak lalu jalan buruk ke, dia tak kisah. Yang penting dia boleh selamat. Ini tuan-tuan dan kasih sekalian. Seperti orang yang ada dalam terowongan ya, nak lalu sini, nak lalu sana boleh. Ya. Maka munafik ini dalam bahasa Melayu kita kata orang yang bermuka dua kan.
Talam bermuka dua, ada. Depan lain, belakang lain. Ini munafik, tuan-tuan. So, sebenarnya Allah Subhanahu wa taala sudah menceritakan tentang munafik ini dalam banyak ayat Al-Quran. Dalam surah Al-Baqarah Allah dah cerita dah. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wal yaumil akhir. Di antara manusia ada yang mengatakan kami beriman dengan Allah dan hari akhir. Wa ma hum bimu'minin. Padahal sebenarnya mereka tak beriman pun. Agak ayat tersebut tuan-puan kita panjang Allah sebutkan. Tentang orang bertakwa ada 4 ayat dia cuma. Orang kafir 2 ayat dia cuma. Tapi tentang orang munafik tuan-puan ada banyak ayat Allah Subhanahu wa taala sebutkan. Dalam surah yang lain Allah pun sebutkan. Dalam surah Ali Imran, surah apa lagi? Surah An-Nisa. Banyak surah Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang al-munafiqun. Orang-orang munafik ini. Tapi Allah tak cukupkan dengan itu saja, maka dia khususkan satu surah. Nama dia surah apa? Surah Al-Munafiqun. Surah orang-orang munafik. Seolah-olah tuan-puan dan macam standing pula. Ada surah apa lagi tuan-puan? Surah Al-Kafirun, ya kan? Surah orang-orang kafir. Ada dalam juzuk Amma. Surah Al-Munafiqun. Surah orang-orang munafik, tuan-puan. Dan kita ada surah Al-Mu'minun, ya kan? Surah Al-Mu'minun. Ada surah Al-Mu'min juga, atau namakan surah Ghafir, tuan-tuan. Surah Mu'min itu satu orang mukmin, Al-Mu'minun ramai. Ya. Dan tuan-tuan kasih sekalian, surah Al-Munafiqun dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Munafiqun menunjukkan di sini tuan-tuan golongan munafik ini adalah golongan yang pasti akan kita jumpa dalam kehidupan kita. Sebagaimana Allah mengkhususkan ada golongan kafir, maka Allah juga mengkhususkan golongan munafik. Golongan kafir kalau kita lihat hanya beberapa ayat je cuma. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'budun sampai lakum dinukum waliyadin. Ada beberapa ayat je cuma kan. Tapi surah Al-Munafiqun tuan-tuan tengok ada banyak ayat dan panjang pula tu. Ada 11 ayat, ya kan? Panjang tu cerita dia. Ada pendetailan sedikit tentang munafik ini. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, dalam hal ini saya suka mengingatkan pada apa yang dilakukan oleh Umar bin Khattab. Yang mana dia selalu muhasabah diri dia supaya jangan termasuk dalam golongan munafik ini. Maka kita membincangkan surah Al-Munafiqun ini untuk muhasabah diri kita. Untuk peringatan diri kita supaya kita jangan di antara orang yang terjangkit oleh penyakit munafik ini. Saudara fillah yang kasih sekalian, sebelum kita lanjutkan, kita di sini juga lihat dahulu pendahuluan ataupun pengenalan terhadap surah ini, teman-teman. Surah Al-Munafiqun ini dilatar belakangi oleh peristiwa perang Bani Mustalik, teman-teman. Perang Bani Mustalik ini adalah perang yang berlaku antara Rasulullah SAW dengan kabilah Bani Mustalik yang terjadi pada hari Isnin awal bulan Sya'ban. Dikatakan pada tahun ke-5 Hijrah dan ada mengatakan iaitu selepas tahun 6 Hijrah. Bani Mustalik ini tuan-puan, antara kabilah Arab yang membantu orang kafir Quraisy menyerang Rasulullah SAW dalam perang Uhud. Perang Uhud, sebelum perang ini tuan-puan ada berlaku perang Uhud. Maka Bani Mustalik ini menyokong, membantu orang Quraisy, bekerjasama dengan orang Quraisy. Dan di dalam hati mereka ini ada unsur iaitu benci dengan Islam tersebut. Kalau tak silap tuan-puan yang ada dekat dengan kabilah ini tuan-puan ada satu berhala orang Arab, iaitu berhala Manat nama dia. Manata. Kalau tuan-puan tengok dalam Quran ada nama berhala orang Arab adalah Manata. Mereka sangat fanatik. Ya. Bani Mustalik ini adalah di antara orang yang berada di belakang pembangunan ataupun menjaga berhala tersebut. Jadi kekafiran itu dan kesyirikan itu melekat dalam hati mereka sehingga ketika Rasulullah SAW membawa Islam, mereka merasa terancam. Mereka merasa bahawasanya Islam ini akan menghancurkan berhala mereka.
Tuan kasih sekalian, ketika orang Quraisy berusaha untuk menyerang Rasulullah SAW, mereka join sekali. Ya. Dan tuan kasih sekalian, apabila dah lama berlaku tuan teringin balik oleh Bani Mustalik ini untuk menyerang Rasulullah SAW. Dilihat orang Quraisy tak boleh buat apa-apa lagi dah, maka mereka berniat untuk menyerang Rasulullah SAW. Ya, maka dihantarlah mata-mata Bani Mustalik ini tuan-tuan ke Madinah. Dan ternyata sahabat-sahabat Rasulullah SAW perasan akan mata-mata Bani Mustalik ini. Ditangkap tuan-tuan, dan berjaya. Ya, ditangkap dan dibunuh, dan dibongkarlah peristiwa bahwasanya Bani Mustalik ini berhasrat untuk menyerang Madinah, menyerang Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW ketika itu bergerak dengan pantas, mengumpulkan sahabat-sahabatnya untuk menyerang terlebih dahulu Bani Mustalik sebelum mereka datang ke Madinah. Maka Rasulullah SAW keluar bersama dengan sahabatnya. Ketika itu join sekali, ikut dalam perang tersebut. Ya, dalam pasukan Rasulullah itu orang-orang munafik. Ya, ikut diantaranya adalah mastermind kepada munafik. Siapa dia? Abdullah bin Ubay bin Salul. Nama cantik dah, Abdullah dah tuan-tuan, tapi perangai munafik, perangai yang teruk tuan-tuan. So mereka join dengan Rasulullah SAW dengan beberapa orang munafik lagi. Tuan-tuan perempuan kasih sekalian, dalam perang Bani Mustalik ini paling kurang tuan-tuan ada 3 perkara besar yang dilakukan oleh orang munafik yang menyebabkan akhirnya nanti turun surah Al-Munafiqun ini. Nah, di antaranya ada dalam buku nanti tuan-tuan disebutkan salah satu di antaranya, ya, itu orang munafik yang ada pada waktu itu cuba untuk melaga-lagakan antara kaum Muhajirin dengan kaum Ansar. Ya, dia cuba untuk mengatakan kaum Muhajirin adalah low class, kemudian kaum Ansar ini sepatutnya kamu yang menjadi pemimpin. Kenapa pula orang Muhajirin yang menjadi pemimpin? Dibakar api perkauman pada waktu itu. So, tuan-puan yang menyebabkan bergaduh di antara sahabat Nabi Muhajirin dan Ansar dalam perang Bani Mustalik itu. Tapi Rasulullah SAW dapat meredakannya. Abdullah bin Ubay bin Salul itu mempunyai seorang anak. Namanya Abdullah bin Abdullah. Abdullah juga nama dia. Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Abdullah ini, anak kepada Abdullah bin Ubay bin Salul ini tuan-puan, seorang yang beriman yang kuat. Ini tuan-puan di antara kebesaran Allah tuan-puan. Yang mana Abdullah bin Ubay bin Salul bapa kepada munafik tuan-puan, ataupun mastermind kepada munafik tuan-puan, anaknya seorang yang kuat beriman. Ya, taat pada Rasulullah SAW, taat pada Islam tuan-puan. Maka dia di antara orang yang bengang dengan perangai bapa ini. Sehingga pernah mengatakan bahwasanya, ya Rasulullah, dia aku yang penggal kepala bapa aku ni, dia kata. Aku nak bunuh dia, dia kata. Maka Rasulullah SAW kata, hai Abdullah, sabar. Aku tak ingin berlaku pertumpahan darah di antara sahabat-sahabat aku. At the end orang akan tengok juga bahwasanya dia adalah sahabat aku. Rasulullah ketika itu menolak, menyabarkan sahabat, yaitu Abdullah, ya, bin Abdullah bin Ubay bin Salul, anak kepada Abdullah bin Ubay bin Salul itu. Ini menarik, menunjukkan tuan-tuan kasih sekalian, iman tak mengira siapa tuan-tuan. Boleh saja bapa orang jahat tuan-tuan, anak menjadi seorang yang taat, ataupun sebaliknya. Oleh itu kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita ditunjukkan jalan yang lurus, sentiasa berada di jalan orang-orang yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, iman tak dapat diwarisi, tetapi iman perlu diusahakan. So, saudara fillah ini kasih sekalian, peristiwa kedua tuan-puan kasih sekalian yang berlaku pada perang Bani Mustalik ini tuan-puan adalah peristiwa balik daripada perang itu. Balik daripada perang tersebut, ya, Rasulullah SAW dalam perang tersebut membawa Aisyah untuk bersamanya.
Rasulullah selalu seperti itu. Dalam peperangan yang keluar, dia akan bawa istri dia sekali. Maka diundilah yang dapat undian dan dapat bersama dengan Rasulullah dalam perang Bani Mustalik itu adalah Aisyah. Dan Aisyah ini seorang yang body dia ringan, ya kan? Dia tak berat. Dan sahabat Nabi ketika itu membawa dengan tandu, ya, dengan apa namanya itu, Dan pada waktu itu juga hijab sudah disyariatkan. Arti kata tu orang pakai purdah, menutup. Jadi orang tak nampak, orang tak perasan. Sahabat Nabi yang membawa Bunda Aisyah ketika itu, membawa dia tak terasa sangat, sebab dia ringan. Bukan macam kita sekarang kan, gemuk-gemuk, sehat-sehat. Susah nak diangkat. So tuan-puan dikasih sekalian, masa balik daripada perang Bani Mustalik tersebut, kesudahan dari perang Bani Mustalik itu Rasulullah menang. Rasulullah menang besar sehingga dapat membunuh 10 orang daripada Bani Mustalik, kemudian menahan lebih daripada 100 orang serta mengambil harta rampasan daripada mereka. Dan juga di antara yang tawanan itu adalah Juwairiyah binti Harith, binti Harith bin Dirar, kalau Islam nama dia, itu seorang wanita anak kepada pemimpin kabilah Bani Mustalik ini. Dan tuan-puan dan kasih sekalian, jadi menang besar tuan-puan, menang besar. Akhirnya mereka ini dibawa ke Madinah, dan masa balik dari Madinah tersebut, Rasulullah SAW berehat terlebih dahulu di satu tempat. Dan ketika berehat tersebut, Bunda Aisyah keluar daripada tandu dia atau apa yang bawa tersebut, pengangkat itu, dia keluar tuan-puan untuk qada hajat dia. Waktu qada hajat tersebut, dia buka gelang dia, diletakkan di satu tempat di atas batu. Kemudian ketika dia balik, lupa, dia tinggalkan gelang tersebut di sana. Dan apabila dah sampai di tempat Rasulullah SAW berehat tadi, dia teringat balik, gelang aku tinggal. Dia pun pusing balik dan cari gelang tersebut, dan dia jumpa. Dan dia balik kepada tempat Rasulullah berehat tadi, ternyata pasukan Rasulullah dah pergi dah. Sahabat yang mengangkat tandu Bunda Aisyah tersebut, dia angkat kosong, sebab tak ada beza sangat antara kosong dengan berisi. Bunda Aisyah bukan orang yang gemuk berat, angkat tuan-puan sekalian. So Bunda Aisyah ketika itu tahu bahawasanya sahabat Rasulullah dan sahabat-sahabat dah pergi tu kan, dia tunggu. Sebab Rasulullah SAW selalu menyusun pasukannya ketika pergi atau balik tuan-puan kepada 3. Satu adalah pasukan paling depan. Sebelum Rasulullah bergerak, dia dah bergerak dulu dah. Ini pasukan yang bersifat tuan-puan barisan depan. Kemudian yang kedua adalah pasukan yang betul-betul rombongan besar tersebut. Rombongan besar, pasukan yang banyak. Di sana ada Rasulullah. Dan nanti tuan-puan ada pasukan di belakang. Pasukan belakang yang akan memastikan apa yang di belakang Rasulullah tersebut selamat. Jadi ada 3 lapis. Tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, ketika Rasulullah SAW dah pergi tersebut, Bunda Aisyah tinggal keseorangan. Dan dia tahu bahawa selepas ini pasti akan ada orang yang akan membantu dia, membawa dia pergi ke Madinah. Dan kebetulan memang ada seorang sahabat Nabi, nama dia tuan-puan iaitu Safwan. Itu Safwan. Safwan. Mana dia? Baik, tuan-puan kasih sekalian. Ini itu Safwan. So tuan-puan kasih Safwan bin Mu'attal As-Sulami, seorang sahabat Nabi. Yang mana ketika dia balik tersebut, dia nampak Bunda Rasulullah SAW. Bunda Aisyah tuan-puan. Dia nampak Bunda Aisyah, maka dia kata, mari. Dia naikkan di atas kuda dia, maka Safwan ni pun berjalan. Dia pergi meninggalkan
tempat tersebut. Mereka berdua saja pada waktu itu. Tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, ketika Rasulullah dan pasukannya sampai di Madinah, anak kepada Abdullah bin Ubay bin Salul yang bengang dengan ayahnya berkata kepada Abdullah bin Ubay bin Salul, kamu jangan masuk Madinah. Kamu jangan masuk, kamu tunggu di luar Madinah ni, jangan. Kamu sudah buat perangai dengan Rasulullah SAW. Saya tak suka apa yang kamu buat tersebut. So, tuan-puan yang kasih sekalian, ketika Rasulullah dah masuk dalam kota Madinah bersama dengan pasukan itu, Abdullah bin Ubay bin Salul tuan-puan duduk belakang. Duduk belakang. Dan ketika itulah dia nampak Safwan dengan Bunda Aisyah. Nak dijadikan cerita, dibuatlah oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Mereka cerita bahawasanya Aisyah buat affair dengan Safwan ini. Maka tuan-puan dikasih sekalian, terkenallah dengan hadithul ifk. Siapa di belakangnya? Ini pun Abdullah bin Ubay bin Salul. Jadi kemenangan Rasulullah tersebut menyebabkan orang munafik makin dahsyat kebencian. Dibuatlah direkalah cerita. Dan ini hadis ifki ini disebutkan dalam surah An-Nur, dan juga akhirnya Allah Subhanahu wa taala. Surah An-Nur tu lebih banyak bercerita tentang orang beriman, tuan-tuan. Pelajaran untuk orang beriman daripada peristiwa hadisul ifk. Peristiwa yang dibuat oleh siapa nama dia? Abdullah bin Ubay bin Salul ini. Dan tentang perangai orang munafik itu Allah pisahkan. Ini dia surah Al-Munafiqun ini, tuan-tuan. Ada peristiwa satu lagi, nanti saya akan cerita, tuan-puan sekalian. Namun kita lihat dahulu. Jadi latar belakang daripada surah Al-Munafiqun, apa dia? Latar belakang dia? Iaitu latar belakang perang Bani Mustalik yang dimenangi oleh Rasulullah SAW dan kaum muslimin, yang menyebabkan orang munafik ketika itu makin merasa masih rasa tak puas hati. Makin merasa tak suka dengan Rasulullah SAW. Tuan-tuan perempuan yang saya, sebelum saya lanjutkan, saya nak tengok dulu komen tuan-puan sekalian. Ada beberapa. Assalamualaikum Kak Zawiyah, apa khabar? Kak Dalina, boleh bagi link doa untuk hindar dari sifat munafik? Okey. Nanti kita carikan Kak Dalina. Bunda Syamsiah, Ustaz awal-awal lagi dalam surah Al-Baqarah 8 sifat ciri munafik. Betulkah Ustaz? Betul. Betul. Ini dia awal lagi cerita tentang munafik sudah disebutkan Allah. Itu tentang 3 kategori besar manusia. Satu adalah orang-orang betul-betul beriman, nama dia Al-Muttaqun. Dan kedua adalah orang-orang yang benci dengan terang-terangan, itu nama dia Kafirun. Dan yang ketiga adalah orang-orang yang tak menyatakan kekafiran tetapi dia adalah kafir, itulah orang munafikun. Yang menunjukkan dia macam orang beriman tetapi sebenarnya dia orang kafir. Baik, tuan-puan dan sekalian, alhamdulillah. Lambat, okey, tak apa Kak, dan kita ada buku belum dapat lagi. Ini siapa ni? Kak Nabila tak dapat lagi? Semestinya dah dapat Kak, saya akan bagi link nanti, Kak cuba cek sampai kat mana dia. Dan Kak Siti Rohaya terharu bila disebut Bunda Aisyah. Betul Kak, ini adalah satu dugaan yang besar kepada Rasulullah SAW dan Bunda Aisyah. Kalau tuan-puan tengok atau dengar cerita tentang Bunda Aisyah difitnah, tuan-puan betapa sedih. Sebab Bunda Aisyah habis daripada perang tersebut, dia demam tau, dia sakit tuan-puan selama 20 hari. Yang menyebabkan pada waktu itu Rasulullah SAW berada dalam dilema. Rasulullah SAW ketika itu karena dengan isu ni tuan-puan tak mau jumpa Bunda Aisyah. Bunda Aisyah ketika itu tak tahu apa cerita berlaku. Apa perkara berlaku. Sangat menyedihkan cerita dia tuan-puan. Baik tuan-puan, saya ingin sambung dahulu sebelum kita ini kan. Jadi inilah latar belakang surah Al-Munafiqun tuan-puan. Iaitu dilatar belakang oleh kemenangan Rasulullah dan kaum muslimin, dan ketika itu semakin terpojok, apa istilah tuan-puan, semakin terkucilnya kedudukan orang munafik ketika itu. Yang mana Abdullah bin Ubay bin Salul tuan-puan makin nampak belang dia, makin nampak perangai dia, orang mula benci dengan dia. Maka tuan-puan akan sekarang untuk menyelamatkan diri orang-orang munafik, apa yang mereka buat tuan-puan? Mereka berlagak.
mereka berpura-pura. Maka dalam hal ini tuan-puan, tema utama dalam surah Al-Munafikun ini kalau boleh kita pecah jadi dua je cuma tuan-puan. Satu, tema yang menjelaskan tentang tipikal orang munafik itu macam mana. Ini tema yang paling besar dibincangkan. Iaitu ayat 1 sampai ayat 8 itu mengandungi perbincangan tentang perangai orang munafik ini. Dan tuan-puan dan kasih sekalian, tema kedua ia adalah mengenai orang beriman. Apa pelajaran yang boleh diambil oleh orang beriman daripada peristiwa ataupun daripada perangai orang-orang munafik ini. Maka ayat yang ke-9 sampai 11, iaitu 3 ayat terakhir itu adalah 3 ayat yang penting untuk kita hayati sebagai seorang beriman. Namun demikian tuan-puan, kita boleh mengambil iktibar daripada ayat-ayat sebelumnya itu untuk mengenal pasti perangai-perangai orang munafik ini. Kalau tuan-puan terjumpa golongan ini, tuan-puan dan kasih sekalian, maka tuan-puan berhati-hati. Allah Subhanahu Wa Taala tunjukkan kita perangai mereka ini supaya kita berjaga-jaga, supaya jangan termasuk dalam golongan itu dan ataupun terkena oleh golongan ini. Ingat, mukmin tuan-puan, dia tak akan terjerumus dalam lubang yang sama. Kalau kita dah tahu orang tu buat perangai tuan-puan, orang tu tak betul tuan-puan, jangan kita duduk dekat-dekat. Jangan belagak kita kuat pula, kan? Dah tahu dia boleh membawa masalah tuan-puan, kita kena hindarkan. So tuan-puan kasih sekalian, orang munafik macam mana? Orang munafik tuan-puan kasih sebagaimana disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Munafikun ini, satu adalah berperangai tuan-puan, berpura-pura. Ini dia perangai dia adalah berpura-pura, suka berpura-pura lah. Sebagaimana disebutkan oleh Allah dalam ayat pertama tadi, idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh. Orang munafik suka menyatakan tuan-puan, memuji-muji, kadang-kadang menunjukkan bahawa dia setia, dia orang yang menyokong, orang yang menjaga Rasulullah SAW, bersaksi bahawa dia adalah betul-betul seorang Rasul, kan? Dia suka memuji-muji seperti itu. Berhal tuan-puan yang kasih, Rasulullah tak perlukan seperti itu. Rasulullah memerlukan pembuktian. Apa bukti iman kamu? Apa bukti keyakinan kamu? Dan Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan kesaksian Allah itu lebih penting daripada kesaksian orang munafik ini. Maka Allah kata, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Allah tahu bahawa engkau adalah rasulnya. Jadi diakui oleh mereka atau tidak, itu tak jadi isu. Engkau memang Rasul Allah, utusan Allah, wahai Muhammad. Maka menarik dalam buku ini tuan-puan, saya suka tulisan Ustaz Ustaz Rohidir tuan-puan, yang mana ketika dia membincangkan ayat ini, dia cuba kaitkan dengan isu semasa tuan-puan. Dan saya rasa tuan-puan boleh tengok muka surat 63. Cuba tuan-puan tengok muka surat 63 pada bahagian yang sebelah kanan itu. Cuba tuan-puan tengok. Itu perkara yang sama. Disebutkan ketika membincangkan ini. Allah menjelaskan bahawa sebelum itu Allah menjelaskan bahawa pengiktirafan dari golongan kafir dan munafik yang berniat buruk terhadap Islam tidak diperlukan. Kita tak perlu pengiktirafan mereka sebenarnya. Sebaliknya memadai Allah mengiktiraf Nabi Muhammad sebagai rasulnya. Dan ditambahkan perkara yang sama perlu diberikan perhatian pada hari ini. Maka dikaitkan dengan isu semasa. Menarik, Apa dia kata? Apabila sebahagian pemimpin Islam terlalu gairah melayan kehendak bukan Islam. Dia nak orang bukan Islam mengakui dia macam ni, mengakui dia buat ini, buat itu, tuan-puan. Mereka senang dengan apa? Sebenarnya tuan-puan sekalian tak perlukan benda tu. Pada asasnya orang bukan Islam tak akan senang tengok apa yang kita buat. Dia tak akan setuju dengan apa yang kita lakukan. Kita dok layan, kan? Dok menginginkan mereka terima kita. Tuan-puan dan saya, selagi mereka kafir, tuan-puan, selagi mereka tidak menerima, tidak satu akidah dengan kita, susah dia akan mengakui apa yang kita buat, tuan-puan. Barangkali tuan-puan ada sebagian kecil dia terima, tuan-puan, tapi sebagian besar dia tak terima.
bukti dia tak terima tuan-puan, dia tak mau beriman. Kalau dia memang tak mau beriman tuan-puan, tak payahlah kita nak menggatal agar dia menerima kita. Pada asasnya tuan-puan, yang akan mengiktiraf apa yang kita lakukan, kebaikan yang kita kerjakan adalah orang Islam itu, orang beriman itu sendiri. Kalau Allah dalam ayat lain, qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kamu orang Islam, orang beriman, kau beramal sajalah. Kau berbuat sajalah. Ya. Fasayarallahu amalakum. Allah yang akan lihat amalan kamu itu. Dan juga Rasulnya. Dan juga orang-orang yang beriman. Mereka inilah yang akan mengakuinya. Maka kita tak perlukan pengiktirafan orang luar, tuan-tuan. Orang bukan Islam. Ya? Sebab kita mempunyai satu kaifiyah sendiri. Satu metod sendiri dalam beramal. Takkan sama punya. Jadi oleh itu, kata beliau di sini, tuan-tuan kasih sekalian, ya, apabila sebahagian pemimpin Islam terlalu gairah melayan kehendak bukan Islam, mendengar pandangan mereka, bersungguh-sungguh mahu Islam mengikut ajaran faham mereka, hak asasi manusia antara fitnah yang melanda umat Islam, sehingga kita nak cuba untuk ikut rentak mereka, kita kena ikut hak asasi yang mereka laungkan. Ya. Tuan-tuan dan puan, Islam lebih dahulu mengiktiraf hak asasi manusia. Ya. Rasulullah di antara orang yang mengembalikan hak asasi manusia pada tempat yang betul, ya, pada kedudukan yang benar. So tuan-tuan, kita tak perlukan iktiraf sebenarnya. Islam sudah berada pada garis yang benar. Dia garis yang betul, tuan-tuan. Jadi maka cubalah tuan-puan nanti akan adanya pengubahsuaian. Kita dalam bab ini kena ikut standard mereka ini. Dalam bab ini kita ikut standard mereka. Tuan-puan sekalian, mereka sebenarnya tak akan pernah terima apa yang kita buat, tuan-puan. Ya, kalaupun mereka terima, tuan-puan, sebenarnya hipokrit. Terima sebenarnya ada niat di sebaliknya. Nak undian, tuan-puan ke, ataupun nak sebahagian daripada kekayaan kita ke, mereka kepentingan belaka. Yang betul-betul berkorban menaikkan agama bangsa kita, tuan-puan, justru kita orang Islam lah, orang beriman itu sendiri. Kita kena pegang. Ini tuan-tuan perempuan yang kisah di antara yang disebutkan oleh Ustaz Rohizir dalam buku dia ni. Baik, tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian. Apa lagi tuan-tuan yang kasih sekalian yang dibuat oleh orang munafik, tuan-tuan yang kasih sekalian? Pada ayat kedua Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita bahawasanya orang munafik ini suka buat sumpah palsu, tau. Sumpah palsu. Ittakhadhu aymanahum junnatan. Mereka itu suka untuk membuat sumpah palsu. Ya. Mereka reka. Untuk apa, tuan-puan, ya? Untuk jaga diri mereka, untuk selamatkan diri mereka. Maka prinsipnya mereka ini, bagaimana mereka boleh selamat, maka mereka buat. Dia akan mengaku macam-macam, kan? Dia akan bersumpah dengan macam-macam. Dia kata setuju, padahal sebenarnya adalah untuk kepentingan dirinya sendiri. Yang betul-betul ikhlas untuk membawa kepentingan umat Islam, itu jarang, tuan-puan. Yang betul-betul itulah orang Islam itu sendiri. Ya? Ini diingatkan oleh Allah daripada ayat-ayat yang kita baca ini. Maka tuan-puan, apa lagi yang dilakukan oleh orang-orang munafik, tuan-puan? Orang munafik ini di antara suka menghalang orang daripada Islam, menghalang orang daripada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya? Maka ketika kebaikan mula dilakukan, tuan-puan, dia akan cari jalan macam mana kebaikan itu tak jadi. Sama ada dikemukakanlah perkara-perkara yang membawa kepada batal apa yang kita buat tersebut, kebaikan yang nak dirancanakan tersebut. Hati-hati, tuan-puan. Ini perangai orang munafik. Apa lagi, tuan-puan dikasih sekalian, orang munafik adalah mempermainkan iman. Dzalika bi annahum amanu thumma kafaru. Mereka kata beriman, tuan-puan kafir. Ini yang disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Apabila jumpa orang beriman, mereka akan kata kami beriman. Apabila jumpa geng-geng mereka, syaitan-syaitan mereka, maksudnya tuan-puan, mastermind mereka, pemimpin-pemimpin mereka, qalu inna ma'akum. Mereka akan kata kami satu geng, kita ni tak main dengan dua orang tu. Dua orang tu
Apa tu? Orang-orang bodoh, orang-orang tu, orang tak pandai apa-apa, tak reti apa-apa. Kami ni duduk dekat dengan mereka, mustahziun. Kami main-mainnya, olok-olok je. Gurau je. Bukan serius pun dengan mereka tu. Inilah tuan-tuan. Mereka mempermainkan keimanan. Ya. Ini menyebabkan apa kata Allah Subhanahu fatubi'a ala qulubihim. Ini menjadi punca tuan-tuan, hati jadi tertutup. Apabila dah tertutup tuan-puan, tak boleh lagi dah masuk keimanan. Tak boleh lagi dah masuk ke kebenaran tuan-puan. Sampaikan hujah apapun juga pasti akan susah untuk sampai dalam hati dia betul. Ya, susah. Maka di sini peringatan bagi kalau kita beriman tuan-puan, tunjukkan iman kita. Kalau kita Islam tuan-puan, udkhulu fis silmi kafah, masuk Islam secara totaliti. Islam itu apa dia? Islam pada keyakinan, ya. Islam dari segi mindset kita. Islam juga dari segi hati kita. Islam juga dari segi pakaian, perbuatan kita, amalan kita, akhlak kita, mesti Islam juga. Hanya waktu solat saja kita Islam, kan? Ataupun dari segi pakaian saja Islam. Tapi tuan-puan, cara pemikiran kita bukan Islam lagi. Cara fikir kita, cara fikir sekular, tuan-tuan. Cara fikir kafir kadang-kadang. Nauzubillah min zalik. Sekarang ini liberal, tuan-puan. Inilah yang diingatkan oleh penulis, tuan-puan, mengenai bahawasanya adanya golongan-golongan ini, ya, golongan-golongan yang mempermainkan keimanan itu. Mereka tidak berusaha betul-betul melaksanakan Islam. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, di antara yang perlu kita ingat lagi adalah golongan munafik ini pandai mempengaruhi orang. Mereka sangat, tuan-puan, karismatik kadang-kadang, wah nampak, kan? Sangat hebat. Antaranya Abdullah bin Ubay bin Salul, tuan-puan, seperti yang disebutkan oleh Ustaz di sini, tuan-puan. Cuba tuan-puan tengok muka surat 65, ya. Muka surat 65. Bahagian kanannya juga Allah memperincikan sikap orang munafik yang mampu mempesonakan orang ramai. Dengan perwatakan mereka yang kemas, tubuh yang tegap, sasa serta rupa yang rupawan. Pandai tuan-puan, dari segi zahir memang tuan-puan, tuan-puan tengok, memang orang baik ni, orang hebat ni, orang boleh percaya ni. Ka'annahum khusyubun musannadah, kata Allah. Mereka itu seolah-olah kayu yang boleh jadikan tempat bersandar. Boleh percaya? Apa disebutkan oleh Ustaz di sini lagi? Mereka juga mempunyai kemahiran menarik perhatian orang melalui pertuturan yang fasih, ya, dan bahasa yang indah. Ini memudahkan mereka menyampaikan dakwah jahat mereka kepada orang ramai. Gambaran ini boleh dilihat pada pemuka munafik seperti Abdullah bin Ubay bin Salul yang kita sebutkan tadi, Mughith bin Qais dan Jad bin Qais. Ini adalah pemimpin-pemimpin munafik, tuan-puan. Demikian juga golongan munafik moden. Ini, tuan-puan, menarik. Ustaz selalu membawakan kepada isu semasa. Ini sangat bagus. Itu yang masih wujud pada hari ini. Mereka memiliki jawatan tinggi, ijazah akademik yang cemerlang, kefasihan berpidato yang memukau siapa saja yang mendengarnya. Kalau tuan-puan dengar memang hebat saja. Mesti tuan-puan akan sokong dia. Dengan kelebihan ini, mereka diberi peluang menulis di akhbar, majalah, juga dijemput dalam rancangan televisyen. Golongan munafik moden ini yang lebih dikenali sebagai golongan liberalis, yang mendapat peluang yang luas bagi merendahkan agama Islam. Jadi mereka, kalau tuan-puan dengar ceramah dia, dengar perbincangan dia, dengar hujah-hujah dia, bukan nak menegakkan Islam, tapi memperlekehkan Islam, menjatuhkan nilai Islam. Semestinya nilai Islam ini, kalau memang dia seorang Muslim, dia akan tegakkan, menunjukkan kehebatan. Ya, inilah pejuang Islam, kan? Tapi sebaliknya, tuan-puan, dan ramai orang terpukau dengan kehebatan itu tersebut, dengan penghujaan-penghujaan. Maka pengikut-pengikut dia pun ramai tau. Penyokong-penyokong dia ramai. Dan di belakang mereka kadang-kadang ada power yang menyebabkan mereka mampu bercakap seperti mereka inginkan. So hati-hati golongan munafik moden yang pandai mempengaruhi orang. Baik, tuan-tuan pemirsa sekalian, cepat je dah.
622 je dah tuan-puan kasihan. Okey, saya ringkaskan tuan-puan. Saya tak dapat mungkin bincangkan semua tuan-puan baca. Cuma saya nak tuan-puan buat pembetulan sikit tuan-puan. Ada pada muka surat 67. Membuka muka surat 67, bahagian yang kiri dia tu, ya, ada satu kesilapan yang saya perasan. Mungkin Ustaz tak perasan, itu perenggan 1, 2, 3. Perenggan 3 sebelum akhir tersebut, ya, sehingga anaknya sendiri bernama Abdullah bin Ubay menawarkan kepada Nabi untuk menghukum bunuh bukan anaknya, ayahnya. Tuan-puan tukar menjadi ayah, ya. Tolong betulkan dalam buku tersebut. Siapa yang sudah ada buku, tolong tuan-puan betulkan. Mungkin Ustaz ni tersilap dalam ini tak perasan, Jadi Abdullah bin Ubay bin Salul tadi tu, anak ni siapa tadi tu? Dia merupakan anak kepada Abdullah bin Ubay bin Salul. Dia seorang beriman tuan-puan, seorang yang taat pada Rasulullah, menyokong perjuangan Rasulullah SAW. Ketika melihat ayahnya perangai seperti itu, dia nak bagi saya bunuh dia. Kalau engkau takut nak bunuhnya Rasul, biar saya yang bunuh anaknya sendiri, sehingga tak ada orang yang akan menuntut kisah nanti. Saya akan ini dia. Ya. Dia nak menghukum bunuh ayahnya sendiri. Tapi Rasulullah kata, no need. Tak perlulah, Tuan-tuan puan-puan dikasih sekalian, ada banyak fakta lagi sebenarnya, tapi saya nak cuba tuan-puan tengok ringkasan saya. Baik. Di antara perangai orang munafik lagi tuan-puan, enggan mengakui kesalahannya. Ini sebagaimana disebutkan oleh Allah dalam ayat yang ke-5 tu. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum Rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Kalau boleh kita ambil kesimpulan daripada ayat tersebut, orang munafik itu tuan-puan tak mengakui kesalahannya. Sehingga apabila diminta kepada mereka, jom jumpa Rasulullah SAW, engkau minta maaf lah ke dia, bertaubatlah, niscaya Allah akan ampunkan dosa-dosa kamu. Buat apa aku nak minta maaf ke dia? Buat apa aku nak bertaubat? Aku tak salah pun. Inilah tuan-puan kasih sekalian penyakit orang-orang munafik. Apalagi tuan-puan kasih sekalian, dia suka menghasut orang. Menghasut orang, melakukan keburukan dan meninggalkan kebaikan. Ini seperti mana yang disebutkan oleh Allah pada ayat yang ke-7. Humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda Rasulillah hatta yanfaddu. Mereka berkata, orang munafik ini berkata, jangan kamu bagi infak, jangan kamu tolong orang-orang yang bersama dengan Rasulullah tersebut. Siapa yang dimaksudkan? Jangan kamu tolong orang-orang beriman, orang-orang muhajirin. Tak payah tolong tu. Itu mereka. Sehingga apa? Mereka kebuluran, mereka tak ada makan apa-apa. Nak orang-orang Ansar memboikot Rasulullah dan sahabat-sahabat. Buat apa kamu nak tolong mereka? Mereka itu orang asing. Mereka itu adalah orang daripada Mekah, padahal kata Allah yang memiliki khazanah ini. Jadi suka menghasut orang untuk meninggalkan kebaikan, untuk melakukan keburukan. Apalagi tuan-puan dan kasih sekalian, golongan ini adalah suka mengapi-apikan perkauman. Bagaimana kita cerita tadi, bahwasanya orang munafik mengambil perbezaan antara muhajirin dan ansar untuk memburuk-burukkan. Mereka menganggap orang muhajirin itu adalah low class. Orang ansar adalah high class. Kamu ni orang mulia, takkanlah kamu nak ikut kepada orang yang hina tersebut. Ini ditunjukkan oleh Allah melalui ayat yang ke-8. Yaquluna la irraja'na ilal Madinah la yukhrijanna al-a'azzu minhal adhal. Orang yang mulia akan mengeluarkan orang-orang yang hina ni. Maksudnya orang Ansar akan halau orang-orang Muhajirin. Tapi tuan-puan, anak dia dengar cakap itu, tuan-puan, justru anak sendiri kata, ayah, engkau tak boleh masuk Madinah, kata. Ini hebatnya anak pada Abdullah bin Ubay bin Salul. Engkau kata engkau nak halau orang-orang Muhajirin daripada Madinah. Engkau kata macam tu kan? Kalau engkau kata engkau sendiri tak boleh masuk kota Madinah, dihalang. Tapi disebabkan dia lambat masuk tersebut, justru tuan-puan dia nampak apa yang berlaku dengan Safwan dan Aisyah.
Bunda Aisyah Rasulullah SAW, isteri Rasulullah SAW. Baik, tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, ini dia perangai orang munafik, tuan-tuan. Di sini saya nak menunjukkan perkara yang sangat penting, tuan-tuan. Ini adalah tema bahagian kedua yang ada dalam buku ini, tapi Ustaz semacam lupa disebutkan satu tema saja, ya. Tema kedua ini iaitu peringatan kepada orang beriman supaya jangan lalai meniru orang-orang munafik tersebut, yang mana Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada kita punca utama kemunafikan adalah hubud dunia. Berpunca daripada cinta dunia, cinta harta, cinta anak-anak, cinta pangkat, jawatan, kedudukan. Ini yang menyebabkan orang berlaku munafik ini, hipokrit ini. Nak selamatkan harta dia, nak selamatkan kedudukannya, nak memberi anak-anak dia kata senang, ya. Ya. Dia nak sehingga pada dia munafik. Dia berkata bohong, berpura-pura. Tuan-tuan perempuan dikasih, jangan sampai hal ini berlaku pada orang beriman. Ya. Maka Allah ingatkan kita, harta kita, anak-anak kita itu adalah ujian Allah Subhanahu wa taala untuk kita. Ya. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wahai orang yang beriman, jangan sampai kamu lalai disebabkan oleh harta dan anak-anak kamu daripada mengingat Allah. So di sini mengingatkan kita, tuan-tuan, jangan sampai apa yang kita miliki tersebut menyebabkan kita lupa Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh itu, cara dia macam mana? Kita mesti niatkan dan nyatakan selalu, tuan-puan, harta anak-anak aku, segala yang aku miliki, semua ini adalah jalan aku untuk menjadi lebih baik di sisi Allah. Jalan aku untuk bertakarub pada Allah Subhanahu wa taala. Ini kita azamkan. Aku nak anak aku ini menolong aku nanti di akhirat, menolong aku di jalan Allah Subhanahu wa taala. Harta pun juga demikian juga. Harta ini aku cari bukan untuk mengenyangkan perut saja ataupun untuk mengkayakan anak bini keluarga, bukan itu saja. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, menarik dalam buku ini tuan-tuan bacalah mengenai fenomena manusia, tuan-tuan, yang mana sekarang ini tak ingat dunia, tuan-tuan, tak ingat akhirat, tuan-tuan. Bahkan tak ingat diri dia sendiri disebabkan nak mengejar kekayaan. Ya. Jadi akhirnya, tuan-tuan, apa dikatakan di sini, tuan-tuan lihat Ustaz bagus dia ungkapkan, tuan-tuan, ya, bahagian yang mana jadi, tapi tuan-tuan janganlah tersindir pula oleh apa yang dinyatakan oleh Ustaz kat sini, ya. Tengok tuan-tuan muka surat 70, ya. Okey, namun hakikatnya kesibukan mengejar, muka surat 70 pada bahagian yang kiri, tuan-tuan. Namun hakikatnya kesibukan mengejar harta yang tidak pernah habis, ya, tak pernah habis, dan kekalutan membesarkan anak sehingga lalai. Kadang-kadang kita, tuan-tuan, kenapa awak tak nak belajar lagi, tak pergi majlis ilmu? Anak-anak saya masih kecil lagi, kalau saya tak ini, saya tak boleh, nanti mereka membesar tanpa ada saya lihat, perhatikan. Nyatanya, tuan-tuan, anak-anak dia hantar pergi taska, tuan-tuan, pergi tadika, dia pergi enjoy. Gimana dia, tuan-tuan? Pergi shopping, tuan-tuan. Bukan, tuan-tuan perempuan yang kesilan. Perempuan bagus-bagus, baik-baik belaka. So tuan-puan dan kawan, kalut kata Ustaz di sini, ya. Sehingga lalai untuk beribadah kepada Allah, menambahkan ilmu agama. Lihatlah. Ini tuan-puan bacalah sendiri, ya. Saya tak ingin menyebutkan di sini, tapi sindiran Ustaz ini saya rasa ada benarnya, menyebabkan kita tak sedar, tuan-puan, bahawasanya kita dah terlalai dah. Ya. Maka oleh itu mestilah kita berazam, tuan-puan, nak jadikan semua yang kita miliki wasilah kita untuk mendekatkan kepada Allah Subhanahu. Sekiranya semua itu menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala, maknanya dah jadi istidraj, tuan-puan. Sebab kita jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Maka siapa yang tidak melakukan, dia termasuk orang yang merugi. Itu yang dikatakan oleh Allah dalam ayat tersebut. Dan tuan-puan dikasihkan, apa lagi petunjuk yang boleh kita dapat, tuan-puan? Jangan menunda kebaikan. Ya. Orang mukmin jangan menunda kebaikan. Apa yang kita boleh buat sekarang, buat. Kalau tuan-puan sekarang ini terfikir untuk mula dah nak berjinak-jinak dengan Quran, kan,
terbuka hati dah sekarang untuk mentadabbur tuan-puan. Tuan-puan konsisten, tuan-puan istiqamah. InsyaAllah itu akan bermanfaat bagi tuan-puan. Sebab tuan-puan saya, kalau kita nak menunggu lagi kan, mungkin ada di antara tuan-puan bekerja, tunggu nak pencen, baru nak belajar. Masalah tuan-puan, adakah kita akan hidup sampai pencen tersebut? Kalau tuan-puan baru nak memulai sesuatu kebaikan apabila anak-anak kita dah besar, tuan-puan yakin ke akan tuan-puan hidup sampai anak tuan-puan besar? Kematian tuan-puan saya tidak mengira umur, tak mengira masa dan keadaan tuan-puan. Kematian boleh datang. Dan maka Allah menyebutkan pada ayat ini tuan-puan sekalian, bagaimana manusia ketika dah mati baru dia sedar diri. Maka dia minta kepada Allah Subhanahu laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, bagilah aku masa untuk aku hidup sekejap saja. Apa yang akan buat dengan hidup yang akan kau berikan sekejap tersebut? Iaitu fa asaddaqa wa akum minas salihin. Aku pasti akan mendermakan harta aku di jalan Allah. Ya? Aku pasti akan melakukan kesalehan. Aku tak akan main-main lagi dah. Aku tak akan mengarut lagi dah. Mesti itu akan aku lakukan. Nah, ini yang akan berlaku pada manusia. Penyesalan. Oleh itu, jangan tunda kebaikan yang kita lakukan. Tuan-puan kasih sekalian, apalagi tuan-puan, kurangkan tulul amal. Iaitu panjang angan-angan atau banyak angan-angan duniawi tuan-puan kasih sekalian. Ya, aku nak kumpul duit ni supaya nanti kalau dah banyak duit barulah aku senang nak beribadah betul-betul. Kan? Tuan-tuan, hakikatnya tuan-tuan sekalian, ibadah tak menunggu kita untuk senang tuan-tuan. Ibadah itu justru masa susah itulah kita perlukan ibadah. Kita perlu makin rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Kematian akan datang bila-bila masa. Kemudian apa dia? Jadikan kematian sebagai peringatan. Cukuplah kematian itu. Dan orang banyak dah sekeliling kita meninggal. Ya, saya sudah pribadi tuan-puan, saya ada kawan-kawan yang sama belajar dengan saya di sekolah rendah dahulu. Sudah berapa orang dah pergi meninggal tuan-puan. Pergi meninggalkan kami. Ya, main-main dulu, sama main-main dulu kan, dah pergi dah. Kawan sama sekolah menengah ada juga. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, apatah lagi kalau tuan-tuan sudah melebihi 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Bila-bila masa Allah akan panggil kita kembali kepadanya. Maka jangan lagi tunda tuan-tuan. Jangan lagi lambatkan untuk beramal soleh. Fokuslah kepada amal soleh. Jadikan semua apa kita ada di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadikan harta kita di jalan Allah, infakkan, gunakan. Dan tuan-puan kasih sekalian, anak-anak kita cuba kita arahkan, kita ingatkan mereka. Dan tugas kita mengingatkan. Nak merubah dia jadi orang baik, tuan-puan, bukan kerja kita. Tapi tanggungjawab kita menyampaikan nasihat yang baik. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Dia menerima tak menerima nanti, dia ikut apa yang kita kata, tak ikut, itu bukan urusan kita. Itu adalah urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian, demikian mungkin perkongsian kita. Minta maaf saya terlajak masa sikit tuan-puan, jadi 6.36 dah tuan-puan yang saya. Saya rasa setakat itu tutup dengan tasbih kafarah dan surat al-asri. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.